Pak Beruang, terima kasih, Syekh. Pambung. Apa dia, Faris? Cakap tak habis. Aduh. Anjir. Tak apa. Ngelag. You can make it. Dia. Dia kan ngelag. Kamu tak sekolah ke, Faris? Cuti dah seminggu. Cuti seminggu. Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them all. Dia lambat apa? Wow. Dia nak habis dah ni. Kira-kira dah. Balik. Ay, asal tak rusuh kan? We go hard or we go home. Launch attack. Ada dalam tu. Eh, kau sudah lama hidup ke bah? Hah? Ah, bunuh dah. Geli. Geli. Kau sini geli kemari lah, Bajur. Eh, aduh, tak nampak pula ada bani. Haa, geli kan? Geli, mbah ni. Bapak. Nampak tu, baju tu plan shot akai alti akai. Wih, nak itu bantai sakit tu. Why? My God! Oi, no! Professional Franco! Mbah mu! Bapak ya, Professional Franco! Ucap. Aduh! Oi! Nenek, aku anti. Mati. Rudy, ada okey ke atas? Rudy, tak ada respon lah Rudy. Rudy tengah nanyi lah. Mbah. OTP kah? Instinct. Pro player. Anjing gengking banget. Foto klat. Jangan kau hook saya ya. Ini serius banget ini. Ini makan. Ramai di bawah baju.
Ha tu profesional tu. Wan-wan gerak apa boleh kena. This dance is for you. Launch attack. Ah tu dapat. Ah tengok orang cari dia punya hyper. Tu sakit tu. Oh lambat kan lari. Lambat je lari. Aduh aku saja lupa. Oh Genshin, mana sikit epic? Skin ni berat eh. Tengok tu. Gak ada damage, ada dengar. Oh, baik. Amazing eh. Woi, guys. Aduh. Woi, tolong lelek, aku tak mati. Aduh. Mati juga aku. Minta tolong Mish baju. Apa sama tu balik? Turun pak. Kejap turun. Oh punya, eh apa tu? Tahu. Mati. Sebagai wanita aku. This dance is for you. Meow meow meow. Rama. Eh, koblok. Aduh, sakit. Di belakang. Oi. Sana lawan eh, Kal. Dance is a conversation. Aduh, habis. Aduh. Aduh, ayat aku belum tamat. Aduh. Aduh, bar. Lama kau. Gua meh. Pro player yang punya istri. Gua bunuh. Mati juga. Aduh, baru nak aku ketiga. Kau pikir kau zon kah? Tengok. Tadi Eudora tu masih terkejut tu. Instik terlampau hebat. Tak apalah, nampak. Faham. Ini malah batal balik. Lag tadi. Ping tinggi. Lantung. Sekejap aku maki orang ni. Wih. Maaf. Kira tu kau kan? Ini nak bawa apa tu? Aduh, tak kena. Hmm?
Oh, dia di sana. Tolong. Awal sangat tu tak tahu. Bawah tu ada tak? Oh, tak panjang bu. Punya pendek. Eh, dia punya kontak. Eh, aduh, dia ini yang tak cukup. Banjir flickering banjir. Dance your way out. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Our turret is Oh, ni kah Kenshin? Siapa teringat Kenshin hari tu? Haa, sini kau! Haa, makan kau! Makan kau! Wait, ready kena turut. Makan! Saya sudah jaga ke Kenshin. Kenapa kau macam ni Kenshin? No, dah pagi. Aduh, dia dah dapat stack. Oh, Kenshin. Eh, Kenshin pula tu ni. Aduh, macam mana boleh salah orang ni? Ah. Oh, betul Kenshin. Kau usah ngatur-ngatur. Tolong. Ngapain tolong dia? Tolong dengan bomba je hitam. Sakit. Alah, gak apa-apa kau. Kau jauh baju motor lumbiaskan tu. Bagus, bagus. Oh, Zuri. Bapa, Zuri. Ah, sleep. Selamat. Wow. Mantap baju. Excel. Nak lain daripada Zee ni. Masuk! Eh, bawa bah. Di geng bawah tu. Aduh kacau eh. Kita takut. Bang ngomong doang gak ada gunanya bang. Aduh. Apa kau dash keluar. Apa saya kau dash ke situ. Ini bako Franco, kau tinggal kau punya Lucian lah. Ah, betul ya. Nene, tadi test pun tak lepas. Beli. Tuh. Wah, ini. Nah, tak kira. Kenshin berat tak bawa si Faris tu? Berat kan? Rakit no. Yeah. Mancung. Ya, delok ya, delok. Oh, relax. Oh, Kenshin. Oh, iya. Ibu-ibu gerak. Sampai. Pendek. Ini
Ayun, ako nga dyan. Mana po player niya. Tadi leh, doain minyak dua. Macam ada yang beli rumah. Aduh, apa? Bayar soalnya. Aku tak ada defeat. Semua string juga. Lari. Lari dulu, lari dulu. Paris, kenapa beri tahu? Genshin jahat baju info aja. Oh, mending cowok lah. Masih sudi ajak mancung tadi. Mancung nanti. Lelo nanti dalam infinite kena torong dengan ikan. Oh, enak ni kena torong. Yelah, di kubi masih korang tu dia main game macam. Atau tadi last? Tadi lah game last dia. Itulah dia. Esok kena bangun, cok. Kan esok nanti, tak bangun, mati kalau lah. Tak nanti, kalau tak nanti, ke rumah. Itulah dia. Hai. Tak